Hari ini saya nak menjelaskan tentang keadaan aa, di mana sudah ada banyak suara-suara yang dikeluarkan oleh ramai ahli-ahli parlimen aa, kerajaan aa, termasuklah mereka backbenchers yang saya perhatikan seolah-olah apa ni pindaan pelambagaan yang mendapat 148 aa, undi itu satu kemenangan yang besar saya nak jelaskan 148 tu hanya cukup makan. 147 tak pun lulus perlembagaan. Jadi tak payahlah nak cakap seolah-olah ia merupakan satu reform. Kalau benar sepatutnya semua ahli-ahli parlimen kerajaan kena ada dalam parlimen untuk menyokong pindaan perlembagaan tersebut. Hari ini apabila kita di pihak pembangkang abstain ataupun uh, tidak, tidak berkecuali uh, maknanya berkuacu, berkecuali uh, bukan bermakna kita menolak. Ada perbezaan di sini. Dalam uh, kita kertas undi itu dia ada tulis itu satu sokong, satu tolak, tidak. satu tidak mengundi. Tidak mengundi itu bermakna kita berkecuali. Mengapa kita berkecuali? Ini yang saya ingin jelaskan bahawa uh, bila kita berkecuali adalah kerana kita nak mendapat ketegasan uh, dalam menentukan apa saja undang-undang yang nak dibawa uh, dalam parlimen itu. Biarlah sesuatu yang benar-benar jelas. Yang jadi masalah kita adalah kerana tak jelas. Uh, mereka mengatakan lulus dulu yang itu, kemudian baru masuk PSA. Bila nak bawa PSA, saya nak terangkan bahawa bila PSA, dalam perdebatan PSA itu, terlalu ramai. Saya nak hanya bagi contoh, beberapa contoh. Uh, Backbencher, uh, ketuanya, uh, payah besar, membangkitkan banyak isu. Salah satunya isu Peruntukan pusat hikmat dia kata Kena ada jelas di situ Dan uh, kerajaan tak ambil peduli pun Backbencher uh, saat itu melalui ketuanya sendiri Ketua Backbencher tu uh, Telah pun memakitkan isu itu Bangi uh, Pindaan peraturan mesyuarat Dibangkitkan sama uh, Pasir gudang lagi Lagi apa ini, sesuatu yang lebih jelas Seperti apa yang kita bawa alih parlimen kita pun membawa dan membahaskan isu ini Iaitu um, telah pun mempersoalkan tentang kedudukan Yang di Putuan Agong yang jelas dalam uh, Apa ini rang undang-undang tersebut Dalam akta tersebut uh, Kerana apa kita takut nanti tindakan perundangan Boleh berlaku di situ Mengapa pula yang Putuan Agong yang mencadangkan Selepas berbincang apa ini Inilah perkara-perkara yang saya rasa ganjal eh, Janggal Perkara yang janggal ini Yang menyebabkan kita rasa Eh janganlah kita beri sokongan ini dulu <laughs> Jadi sebab itu kita minta ditangguhkan Bukan kita tak sokong Kita mahu Saya banyak ke perkara, perkara akta yang dibawa Atau orang undang-undang yang dibawa dalam uh, parlimen ini Ada yang kita sokong Ada yang kita tolak Dan ada yang kita abstain Yang kita tidak mengundi Yang ini kita abstain Yang menyokong pernah kita sokong Rang Undang-Undang Kewarganegaraan kewarga yang dibawa oleh Kementerian Dalam Negeri kita sokong dan yang kita tolak pun ada kita tolak. Contohnya uh, rang Undang-Undang tentang uh, kuasa, kuasa apa? Komunikasi. Komunikasi dan Komunikasi. The, uh, imuniti. Imuniti. Imuniti, kuasa. imuniti kuasa asing itu kita tolak. Sebab kita rasa tak mempertahankan dari segi sovereignty. Ini perkara-perkara yang kita fikir adalah sesuatu yang jelas. Jadi tak payahlah nak spin story mengatakan bahawa ni adalah dia pembangkang hanya tahu nak menolak saja. Mana kita tolak. yang to Yang sokong pun kita sokong. Yang tolak pun kita tolak. Yang kita tak mengundi pun kita buat sama Kita basically apa yang kita lakukan adalah Mengikut sesuatu yang memberi keadilan kepada semua pihak Sebab itu kita lakukan Maka saya nak bagi contoh kali ini Bila kita tolak Sebab kita takut Dalam keadaan keyakinan kita kepada kerajaan ini Menyebabkan kita kata bolehkah kita terima janji-janji mereka ni Sebab saya berbincang juga dengan mereka dengan pihak kerajaan. Dan mereka kata, tak apa, lepas ni kita pindahlah. lah bila kita nak pindah ni? Pernah tak lah kita tengok akta anti lompat parti? Kita tak bersetuju dan akhirnya kita minta supaya kerajaan tubuhkan jawatan kuasa khas Special Select Committee untuk membincangkan perkara itu. Kerajaan buat. Selepas kerajaan dah buat, itu pun ada lagi kelompongan itu telah kita bincang secara mendalam. Ada kelompongan apabila hari ini masing-masing telah uh, define mengikut kehendak mereka sendiri. Yang itu yang kita takut. Kita tidak mahu perkara ini boleh berlaku sekali lagi. Sebab itulah saya minta supaya semua men, semua jelas bahawa tak payah nak spin story bahawa kita inilah uh, kumpulan yang nak menolak reform reform tu biar betul secara nak melakukan reform proses tu biar berlaku dengan adil itu yang kita mahukan kalau proses dapat dilakukan secara adil tubuhnya kuasa, bincang semua pihak insyaallah kita akan sokong ini tidak kita tengok hanyalah uh, dari segi sudut satu pihak saja iaitu uh, staffing untuk uh, dalam dewan atau dalam parlimen saja yang diberi penekanan yang lainnya tidak ada sebab itu boleh dibangkitkan oleh ramai ahli-ahli parlimen daripada pihak kerajaan sendiri. Itu menunjukkan bahawa aa, banyak lagi kelompongan atau perkara-perkara yang tak jelas. Dia panggil kita one day before table. dan mereka kata, oh ini telah pun ada perbincangan dengan uh, pihak pembangkang. Saya nak maklumkan, dia table pukul pukul 2, kalau tak silap saya. Saya dijemput oleh Dew apa di De, speaker pada pukul 12 tengah hari. Selepas perjumpaan dengan saya, perjumpaan dengan ketua WIB, dua-dua parti PAS dan juga aa, bersatu. Itu yang telah pun dibincangkan dalam masa aa, tak berapa jam sebelum dibentangkan rang undang-undang tersebut. Jadi jelas bahawa janganlah nanti ada orang kata eh, ini mereka nak bulldoze ni kerana Uh, ada perkara perkara tertentu yang mereka mahu contohnya staffing, lepas ini ada kuasa, bolehlah lantik sesuka hati, ini ada orang cakap, tapi kata, saya kata tak mungkinlah, sebab saya kenal sangat uh, speaker kedua-dua speaker yang ada, Dewan Rakyat dan Dewan Negara, uh, mereka tidak akan lakukan ini, mereka tidak akan lantik anak kroni dan sebagainya apabila, uh, uh, apa ni Uh, lulusnya atau tu nanti saya saya yakin itu tidak akan berlaku walaupun ada orang bercakap tapi saya rasa tidak akan berlaku di masa hadapan